afternoon everyone. Okay, kita sambung pelajaran kita. 1.2. Okay, kita tengok objektif 1.2. Sorry, sorry. One point two is mole concept. So the uh, the objective of the lesson is define the term empirical and molecular formula determine empirical and molecular formula from the mass composition data or combustion data and uh, from experiment then define and calculate concentration measurement molarity molality mole fraction percentage by mass and percentage by volume So, ini adalah objektif untuk 1.2 mol konsep. Okay, sekarang kita tengok uh, nota. Okay, so define dulu eh. What is meant by empirical formula, molecular formula? Okay, compounds can be represented by two types of chemical formula. One is empirical formula and another one is molecular formula. So, what is empirical formula. Empirical formula is a chemical formula that shows the simplest whole number of the atoms of the elements present in a compound. Okay. Molecular for empirical formula, dia tunjukkan uh, uh, the simplest whole number for the atoms that present in a compound. The simplest ataupun the smallest ratio. You can see also eh awak boleh juga kata uh, smallest uh, ratio atau simplest ratio. Okey, contohnya CH2. Ha, ini nisbah dia antara karbon and hidrogen 1 and 2 lah. So that's, that that will be the simplest yang paling simple dah. Tak boleh nak divide lagi. Karbon 1, hidrogen 2. So formula yang menunjukkan nisbah antara element-element present in compound dengan nisbah yang paling ringkas that is empirical formula. Whereas molecular formula okay, molecular formula is a chemical formula that shows the actual number of atoms for each element present in the molecule. For example, C2H4 is ethene. This is ethene and alkene. C2H4 so the atom number of carbon and hydrogen carbons are 2 hydrogens are 4 okay so uh, the empirical formula for C2H4 will be CH2 ha kalau kita divide kan C dengan H ni cari ratio yang paling kecil antara carbon and hydrogen it will be C1H2 lah Okay, so this is molecular formula. This is the empirical formula. Yeah. So the relationship between empirical formula and molecular formula is apa kaitan antara empirical formula dengan molecular formula? Empirical formula you you uh, multiply by n uh, integral factor uh, a number then give the molecular formula. Empirical formula kan, tadi kan the simplest whole number ratio kalau you kalikan dengan something gandaan dia so kita akan dapat molekular formula. So to get the molecular formula okay to get the molecular formula we need the molar mass or the molecular weight. Okay. So kalau tak ada molar mass molecular weight you cannot get the molecular formula. Okay, how to get the empirical formula? Okay, step to determine the, the empirical formula. First, uh, we need you need to have the mass for each element present. The mass. Kita kena ada mass. Lepas tu kita kena convertkan mass into moles. Lepas tu kita, the third one, uh, we, we need to find the simplest ratio of the moles. So, three important steps here eh, kita buatkan dalam table. Contohnya, let's say to determine the empirical and molecular formula from mass composition data. So uh, uh, kandungan telah diberi ya, yeah, berapa mass ke berapa persen ke kandungan telah diberi. So kita cari dia punya empirical and molecular formula. Yeah. Contoh di sini, for example here we have ascorbic acid which is vitamin C. It composed of 40.92% of carbon. 4.58% of hydrogen and 54.50% of oxygen by mass. The molar mass of ascorbic acid is 176.0 gram per mol Determine its empirical formula and molecular formula. So, ini total mass in percentage ni, percent by mass ni will be 100%. Eh. 40.92% for carbon, 4.58% for hydrogen and oxygen will be 54.50%. So altogether makes up to uh, 100%. Okay, so only three elements present lah for ascorbic acid: carbon, hydrogen and oxygen with this percentage. So macam mana dia telah beri mass composition dalam bentuk percentage, percentage by mass. Macam mana kita nak Uh, nak dapatkan mass for each element nak convertkan into moles and then get the simplest ratio mole so kita kena buat table eh you have to draw tables okay what's given just now is the percent by mass uh, percent by mass so kita kena assume eh you have to assume mass of sample is 100 gram 100 100 gram. Right? You need to put the assumption here. Uh, 100 100 gram or assume mass sample is 100 gram. So kalau uh, percentage just now for carbon 40.92 So 40.92 gram. Ya, uh, kita kena buat table tu kena ada mass, mole, ratio mole kan. Uh, it's three step tadi. So, mass tadi from percentage, percentage by mass tadi kita tukar kepada mass in gram. Kita dah buat assumption tadi 100% 100 gram. So, 90.2% 90.40.92 uh, gram lah ya yeah, for carbon. So, and the mass for oxygen tadi based on 54.50% for oxygen. So, mass will be 54.50 gram for oxygen, ya. Yeah. For oxygen atom, bukan O2, ah, oxygen atom. Ini sekarang ni, element-element atom-atom dalam uh, uh, compound kita tu, ascorbic acid. Hydrogen atom, eh yeah. 4.58% tadi, kita tukar kepada uh, menjadi 4.58 gram lah. Okay. 100% 100 gram. So that much of percentage, that much of gram. Yeah. So to get the moles, uh, remember how to get the moles. Uh, moles is mass over molar mass, kan? Mass, mole adalah mass over molar mass. So from the mass above, divide by its molar mass, You get this value from the table. Eh? Table relative atomic mass tu. So. Okay. For carbon is 12.0, for oxygen is 16, for hydrogen is 1. Uh, so you divide the mass with its molar mass, get a mole. Mole ni jangan round off. You, you ambil lah 3 titik perpuluhan, 4 titik perpuluhan eh. eh. 3 angka berti ke 4 angka berti. Kemudian kita bahagikan dengan smallest mole. The mole tadi kita divide with the smallest mole. So, from above ni 3.406 yang smallest lah. So, we divide with 3.406. Uh, divide with, all we divide with. More divide by 3.406. The smallest mole. So, for carbon, it will be 1. For oxygen, after you divide it becomes 1. For hydrogen, it becomes 1.345. So, ini tak boleh round off. Yang tadi semua tu boleh boleh kata satu lah. Tapi, when it comes to hydrogen, you tak boleh round off. You tak boleh kata it's 1 also. Tak boleh. Jadi, uh, to get the simplest whole number ratio, kita nak dapatkan whole number. So, kita kena multiply ya eh, to get so that you can round off. So that you you get the whole number. Okay, so you start multiply. Start multiply by, let's say 2. Tengok, kalau 2 tak dapat. So here, when I multiply it with 3, then I got 4.0. Ah, ha, Yang ni baru kita dapat whole number. Okay, so yang lain pun kena oxygen and carbon pun you kena multiply by 3 lah. So here 3 1 uh, times 3 is 3, yeah? 1 times 3 is 3. Okay, tadi ni 1.345 times 3 is 4. Yeah? So, the empirical formula for ascorbic acid will be C3O3H4 based on the uh, simplest whole number ratio yang you you obtain above. Okay, so uh, to get the molecular formula, kan, okay, based on the value of empirical, uh, the molar mass just now, dia dah bagi tadi molar mass okay? so hubungan molekul formula atau molar mass dengan empirical formula adalah uh, empirical formula kali dengan N right so letakkan nilai-nilai AR bagi setiap atom, atom carbon 12 kali dengan 3 campur dengan uh, 3 kali dengan 16 kali dengan 4 kali dengan 1 So ini adalah 88 multiply by n. So 88n equals to 176. So n equals to 2. Ha, kita dapat n equals to 2. Jadi maksudnya the integral factor tu adalah 2. Jadi to get the molecular formula kita kita kalikan dengan 2. So you get C6 O6 H8. Ya. Yeah? So this is the molecular formula. Okay, kita tengok contoh lagi. Uh, let's say um to determine the empirical and molecular formula from mass combustion data pula eh mass combustion data. Ini maksudnya data daripada uh, pembakaran eh? pembakaran. So you have a sample, you put in sample and uh with uh, oxygen And then you nak bakarkan dia dalam furnace eh. Sample tu you bakar in a furnace. Then um, you have water absorber and CO2 absorber. After kita bakar ni, apa yang terhasil adalah water and CO2, carbon dioxide. So based on the product, the amount of product yang given off, water and carbon dioxide, we can determine uh, the amount of uh, atoms in the uh, sample tu. Uh, berapa banyak karbon ke, berapa banyak hidrogen, berapa banyak oksigen let's say. Eh. Contohnya di sini. Okay. Uh, gram of uh, an organic compound containing carbon, hydrogen and oxygen. Okay. Organic compound contain carbon, hydrogen and oxygen. Kita masukkan 0.50 gram the sample sample is 0.50 gram. Kita masukkan. Which contain carbon, hydrogen and oxygen. It's not hydrocarbon lah. Kalau kata hydrocarbon, just hydrogen and carbon ni ada oxygen. So, when we burn it, kita bakar dia bakar dia in the presence of oxygen so that dia boleh bakar eh? uh, CO2 and water will be given off uh, CO2 is kita letak kat sini CO2 is 0.6875 gram yang being absorbed given off dia akan absorb by the absorber kat sini 0.5625 gram of water yang being produced, being absorbed so that they can uh, determine how much water yang given off. And ini saya tambah eh, supaya saya, da saya dapat juga dia punya uh, molecular formula. If the molar mass of the organic compound is 32.0 gram per mole, determine its molecular formula kamu tambah. Tambah di soalan tu. Eh? Okay, jadi, how we get the empirical formula based on amount of products yang given off. Macam mana kita nak cari empirical formula based on berapa banyak CO2 yang terhasil, berapa banyak H yang terhasil. Macam mana kita nak tentukan berapa banyak carbon, and hydrogen, and oxygen in the sample. Okay, kita, you kena faham. Okay, you kena faham yang carbon yang being present in the CO2, berapa banyak carbon yang berada dalam CO2, amount of carbon in CO2 adalah carbon in the sample. Okay, carbon daripada sample, dia telah menjadi carbon dioxide. Dia telah menjadi carbon dalam carbon dioxide. Okey. manakala Hidrogen yang dalam air itu datangnya daripada hidrogen dalam organic compound tu. Ya, yeah. organic compound tu. Hydrogen dalam air comes from the organic compound in the hydrogen in the organic compound. Okey. Kalau kita nak cari how much uh, how much is oxygen atom oksigen kat dalam sampel kita tu berapa banyak mass dia, kita nak cari amount of uh, oksigen kita tak boleh ambil based on CO2, oksigen dalam CO2 atau oksigen dalam air because kita ada oksigen di udara kita hanya dapat tentukan berapa banyak oksigen dalam sampel kita berapa banyak atom oksigen, berapa mass atom oksigen dalam sampel kita, based on after kita kita dah tahu dah berapa amount of carbon berapa amount of hydrogen dia kita ada sample total dia berapa gram nanti kita tolak baru kita dapat amount of oxygen ya yeah. jadi sini sekarang ni sejak lagi kita saya akan tunjukkan kamu kena cari berdasarkan mass CO2 dan air yang terhasil ini kita nak kena cari Berapa banyak adanya karbon dalam berapa gram is carbon dalam CO2 yang banyak ini dalam 0.6875 gram CO2 berapa mass carbon dalam CO2 yang banyak ini? Yeah. Uh, berapa banyak karbon dalam CO2 Daripada 0.6875 gram ni? Ni amount of CO2. Okey, berapa gram karbon dalam tu? Jadi berapa banyak karbon dalam tu adalah karbon dalam sampel kita. Okay. Dan kamu kena juga cari berapa banyak hidrogen out of water banyak ni. Amount of water 0.5625 gram. Jadi dalam 0.5625 gram of water how much is the hydrogen atom? Amount of hydrogen banyak mana? Out of this much of water. Uh, so that will be amount of hydrogen in the Organic compound Okay Okay so Konsep dia di sini Kamu kena faham yang Proportion dia dah Tetap dah Berapa karbon dalam CO2 tu Sebab berdasarkan formula dia CO2 CO2 C1 O ada 2 Okay, CO2, C ada satu, O ada dua. Formulanya CO2. Okay, so C ni kalau saya katakan dalam mass untuk satu mol, CO2 ada 44 gram. Kan, molar mass CO2, CO2 molar mass dia, molar mass adalah mass untuk satu mol eh. CO2 adalah 44 gram lah. 44 gram per mol. Mola mass. Iaitu uh, O16 gram. O16 gram. Oksigen 12 gram. berdasarkan nilai AR. Kan, 12, 16 gram. Campur dengan 12, campur dengan 16 tu yang menjadikan 44 mass untuk satu mol. Nah, kalau kita ada satu mol CO2, aa, berapa molar massnya? 44 gram. Kali kita total nak cari, kalau tak cari molar mass kita totalkan nilai Ar. Okey, kita dapat nilai aa, mass dalam gram per mol. Mass untuk satu mol. Okay, jadi proportion, karbon dalam CO2 tu dah tetap dah. Maksudnya kita ada 12 gram per 44 gram. Dah tetap dah, 12 gram per 44 gram. Ataupun kalau you nak buat dalam, tak nak buat dalam gram, you buat dalam jisim atom. So 12U over 44U. Ha, satu karbon ni 12U. CO2, uh, O2, 16U. U. 16 kali 2, 32 U kan. Total dia 44 U. Ha, jadi proportion carbon dalam CO2 dah tetap dah. Sebab berdasarkan formula CO2. C1O ada 2. Jadi sekiranya kita ada CO2 0.6875. So dah ada dah berapa sepatutnya mass carbon. Kan untuk banyak ni CO2. Jadi maksudnya uh, hasil nisbah ni 12.44 ni sama dengan yang sebelah sini. Uh, okay, yeah, 12.44 sama nilai dengan uh, berapa mass carbon per dengan CO2 ni. Proportion dia dah tetap dah berdasarkan formula dia CO2. Right? Jadi kita buat darat silang untuk mencari mass carbon. Jadi mass carbon adalah 12 per 44 kali dengan mass CO2. Jadi kita dapatlah mass carbon dalam CO2. Ha, jadi apa yang dimasukkan di sini? Okey. Kita ada carbon 0.1875 gram dalam 0.6875 gram of CO2. Kan ha? jadi proportion dia dah tetap dah You kena faham lah ha? berdasarkan formula ni yang tetap Jadi proportion dia dah tetap dah Berapa, berapa banyak CO2 dalam tu ha? Kena ada berapa mass of carbon Jadi proportion dia tetap iaitu nilai dia tu uh, Proportion sama macam 12 per 44 Okay Kamu tak perlu buat dalam bentuk uh, uh, Ratio macam ni Kamu just buat yang ni akhir pun okey dah Kalau you dah faham Maksudnya nak cari mass carbon kena 12 per 44 Dasarkan uh, amount of carbon dalam CO2 Kali dengan mass CO2 Kita dapat mass carbon Okay Itu juga untuk mencari mass atom hydrogen Dalam air Air yang banyak 0.5625 gram air tadi Berapakah mass atom hydrogen dalam tu jadi, jadi, formula H2O adalah formula air adalah H2O. Kan? Jadi ah H1 nilai AR dia 1 oksigen 16. Jadikan dia 18. Ha, kalau saya ada molar mass molar mass untuk air 18 gram per mol. Jadi dalam 18 uh, gram uh, molar mass air eh, ada 2 gram atom hidrogen. Ha, ya, ada dua, sebab ada 2 atom hidrogen di sini. Formula dia tetap macam ni kan. Proportion hidrogen dengan H2O dah tetap dah. Dah sekarang formula dia ini. Okay, 2 per 18 jadi sekiranya saya ada banyak ni mass air, berapa mass atom hidrogen ni? Ha, tetap dah. Maksudnya nilai sebelah sini mesti sama dengan nilai sebelah sini. Okay. So mass atom hidrogen yang ada dalam air adalah 2 per 18 proportion yang dah tetap eh, untuk H2O kali dengan mass H2O, mass air. Jadi kita dapat ini mass atom hidrogen. Jadi untuk mencari mass oksigen atom, ya yeah, tadi saya kata tadi, nilai sampel kita 0.5 gram, Jadi kita kena tolak lah mass untuk karbon dan mass untuk atom hidrogen. Kita dapat banyak ni, 0.25. Ha, sebab oksigen adalah yang selebihnya, eh. kita dah tahu dah mass atom karbon, mass atom hidrogen, so out of sampel kita 0.5, kita tolak lah dapatlah puas lebihnya itu adalah mass of atom oksigen. Okey, jadi bila kita dah dapat mass mass tadi kita dapat mass mass tadi kita masukkan dalam table carbon, hidrogen dengan oksigen. Okey. Ingat mass mol lepas tu simplest simplest ratio eh. Mol adalah ambil mass per dengan molar mesh, karbon, hidrogen, oksigen masing-masing. kita dapatkan berapa mol. Bila dah dapat berapa mol, cari mol yang terkecil. 0.15625 ni yang terkecil. So, dibatkan mol yang terkecil. Ini karbon dengan oksigen sama kan? Ha, dibat, divide, yang terkecil. So, kita dapat, kita tengok value yang kita dapat tu, dia boleh round off tak? Okey, ini maksudnya ini boleh round off lah eh. Kita dapat karbon satu, hidrogen empat, oksigen satu. Jadi tak perlu dah nak multiply lagi. Jadi empirical formula CH4O. So CH4O kalikan dengan N, nilai molar mass. Okey, kita cari nilai N. Cari nilai N. So 32 N sama dengan 32. N sama dengan 1. Jadi di sini molecular formula samalah dengan empirical formula sebab nilai n dia adalah 1. Okay. So itu dua cara, dua data, dua jenis data lah yang akan diberikan kepada kamu untuk kamu mencari empirical formula dan molecular formula. Okay yang ini uh, yang tak ada dalam syllabus kamu tu tapi mungkin dia telah kamu belajar pada SPM. Jadi kita ulang saja sikit. Mungkin ada hadir dalam SPM dulu. Eh, ulang sikit. Sebab saya pun tak tak pasti sama ada jenis masalah macam ni akan naik atau tidak. Eh. Ini adalah hydrated compound. Jadi hydrated compound adalah uh, inorganic compound, salt yang formulanya tu ada ditunjukkan moles air. Okey dia formula dia tu dia ada buat dot. Lepas tu dia ada buat mos air. Ni formula garam. Lepas tu dia buat dot. Lepas tu dia buat ada number of air. Ha, uh, jadi garam tu dia moist. Eh? Dia ada kandungan air. So we call it hydrated salt ke hydrated compound. So kita tengok soalan ni. Uh, determine the empirical formula of hydrated compound when 18.3 gram sample of the compound contain 4 gram of calcium 7.1 gram of chlorine 7.2 gram of water. Jadi uh, composition dia dia telah diberi uh, related juga something to do with apa ni untuk mencari empirical formula tu is just kita kalau kita dah ada dia punya mass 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 jadi kita boleh cari ni kita buat dia punya mole And then simplest ratio je lah eh. Jadi, jadi still within kita punya uh, syllabus lah dari segi uh, untuk mencari empirical formula eh. Kita kalau ada mass, kita kena cari mole and then simplest ratio. So it just, you just masukkan je lah. You buat table, calcium, chlorine, tak boleh buat CL2 lah. Eh. Ini cakap tentang atom. Calcium, chlorine, And this one ni kita water, so kena buat water. But kita nak tengok ni formula dia, CACL dot water ada berapa mol kat sini. So masukkan mass masing-masing, 4 gram for calcium, 7.1 gram for chlorine, 7.2 gram for water, then get the number of moles, divide with dia punya molar mass from value of AR from the table, For calcium is 40.0, for chlorine is 35.5. Eh. Ha, divide kan, carikan nilai mol. Ini kena buat sama juga kat sini eh. Sama juga eh. What 4 divided by 40.0 is 0.1. 7.1 divided by 35.5 is 0.2. 7.1 divided by 18.0 is 0.39. Okay to get the simplest ratio cari daripada mole tadi mana yang mana yang terkecil yang terkecil adalah 0.1 okey so bahagikan setiap mole tu dengan mole terkecil so maksudnya 0.1 divide by saya dah ringkaskan saya tak tulis eh 0.1 divide by 0.1 is 1 0.2 divide by 0.1 is to 0.39 divide by 0.1 is 4. Okay, so the empirical formula will be calcium 1, ha, tak boleh tulis lah 1, ha, chlorine is 2, tulis kat bawah, eh. Ha. tulis, jangan tulis belah kiri, yang tulis di bawah dia formula dia. Ini adalah dia punya ratio dia tu berapa and water is four tulis kat depan ni kita letak dot nah ha, so formula dia calcium chlorine dot 4 H2O ha dia easy lah sebab dia dah bagi dah kat you mass mass masing-masing 4 H2O Okay, saya terangkan sikit tentang macam mana kita boleh dapat air ni eh. Apa yang berlaku, macam mana you dapat kandungan air bila kita ada garam, apa yang you buat sebenarnya. Okey, garam yang mengandungi kandungan air ini, moist uh, compound ini, hydrated compound ini, Okay, dia dipanaskan, asalnya tu dia dipanaskan, dia heat, Bukan dia dibakar, dia heat dalam eksperimen ni. Dia heat garam yang kita tak tahu formula dia. Dia panaskan. Dia akan membentuk uh, dehydrated compound. Kalsium kloride ni dehydrated. Dia dah kehilangan air. Dan air akan keluar. Uh, jadi dia, dia ukurlah berapa kandungan air. Itu yang dapat berapa banyak air untuk dia tulis Uh, formula kat sini. Okey, jadi eksperimen dia uh, dengan mengambil garam yang hydrated yang mengandungi air itu dipanaskan heat supaya air terpisah dan air amount air itu dapat di dia timbang uh, berapa banyak air yang terbebas dan garam tu pun adalah garam yang tidak lagi mengandungi air ya yeah? Okay. okey mungkin ada soalan-soalan yang kamu boleh buat yang berkenaan dengan uh, hydrated compound ni lagi eh saya bagi yang paling simple jelah ni okey ini something to do with your experiment number 1 experiment 1 jadi saya tak bincang sangatlah kat sini nanti you tak faham nanti bila kamu dah buat experiment 1 next week then only kamu boleh tengok balik baru boleh faham sikit macam mana ni eh. Lah. So saya skip ni. Okay ni ada pasir. Soalan-soalan pasir. So kamu tengok uh, dia naik macam mana soalan ni eh. Uh, ni combustion data lah. In a complete combustion. Ni amount sample diberi. Burn to produce. Okay this is amount of uh, CO2. Amount of water uh, given determine the applicable formula. Macam tadi step dia eh. Buatkan table. Kita nak cari mass. Uh, carbon, hydrogen dengan oksigen. So kita kena tahu how much out of 2.52 gram of CO2 how much is carbon present. Uh, you tahu dia 12 per 44 kali dengan 2.52 lah. Uh, dapat mass of carbon kan. Uh, this is amount of water. So untuk hidrogen pula 2 over 18 times 0.443 to get mass of hydrogen. So to get mass of oxygen daripada sampel kita ni 1 gram kita tolak lah mass for carbon and mass for hydrogen atom. Uh, from the table, cari daripada mass, cari mole, cari, cari simplest ratio. So you get the formula nah. So you cuba buat ya. Eh? Okay, yang ini Uh, ini pun mass telah diberi ya. Eh. Compound has a molar mass. Okay, ini molar mass untuk mencari molekul formula lah. Uh, contains potassium, chromium and oxygen. Uh, potassium K, chromium CR. Uh, formula dia punya elemen-elemen simbol-simbol tu you kena kalau you tak tahu you refer pada table lah eh, macam mana nak tulis simbol dia sebab kita nanti formula tu nak akan tulis simbol-simbol dia kan. Okay, so amount masing-masing telah diberi Uh, so, you just cari mole and then cari ratio lah. And then name kan dia juga. Uh, ni apply apa yang kau pernah belajar sebelum ni. Right. Okay, itu apa yang telah naik ya, tahun lepas. Okay. In dalam 1.2 juga, ya. Yeah, ada pelajaran tentang uh, Concentration Measurement concentration measurement um, how uh, we find concentration apakah unit concentration concentration uh, macam kita nak labelkan larutan kita tu okay, kita nak label dengan apa molarity yang kamu biasa dengan molarity M besar, molarity Molality mungkin belum, you tak, bela tak belajar lagi Molality mole fraction, percent by mass, percent by volume. Okay, jadi ini ada lima unit of concentration. Macam mana kita nak uh, kita nak uh, prepare solution and then kita nak labelkan dia. You nak label dalam unit apa? Nak unit molarity ke? Nak molality ke? Nak mole fraction ke? Nak percent by mass ke? Nak percent by volume ke? Haa. You nak menyatakan tentang kandungan solute dalam solution tu. Okay. Proportion solute dalam solution tu. Yeah. And then solvent dia macam mana eh. Siapa tahu bila you prepare solution you going to dissolve solute in a solvent. Kan. Yeah. Solution larutan eh. Solute zat larut solvent pelarut. Ha? You put solute You put solute, any salt, put in water as solvent to dissolve it. You dissolve it, then you form solution. Okay. So, bila dah form solution tu, jadi bila kita letak label kan di sini berapa-berapa molar-molar tu menunjukkan kandungan uh, zat terlarut dalam kita punya solution. Ha, dia punya concentration dia, dia punya kepekatan dia. Ha, kalau value besar maksudnya pekat. Value kecil maksudnya cair, kan? Okay, so kita tengok macam mana kita nak apa yang dikatakan molar, molar dan sebagainya itu. Okay, ini definasi dia, eh. definasi untuk molarity. Molarity is the number moles of solute per volume of solution. Ingat eh, moles of solute per volume of solution in dm cube. Density cube. Ha, dm cube ni density cube or liter. Moles of solute per volume of solution. Berapa moles solute dalam volume solution unit dm cube? Unit dia either you put molar M besar or Mol per dm3. Atau mol per liter pun boleh. Okay. So this is the formula. Molarity of solution. M besar is the mol of solute. Dan you need mol per volume of solution. You need dm3. Insist. ah, eh? Write the formula so that you get one mark. Kalau nanti you isikan nilai-nilai tu salah. At least kurang-kurangnya kamu dapat pada formula. Sebab put ni, mesti letak ini eh, volume solution dalam dm cube. Tak letak ni salah. Okay, so let's say you have a, a 0.25 molar KOH solution, potassium hydroxide solution. Ha, nah, ini maksudnya macam mana? If you have 0.25 molar KOH solution, berapa kandungan solute dalam solution tu? So kita you boleh kata you boleh kata yang dalam 1 liter solution atau 1 dm3 solution you have 0.25 mol KOH. Nah. Um tak sini. 0.25 mol bermaksud 0.25 mol KOH in 1 liter solution kan. 0.25 maksudnya 0.25 over 1. 0.25 molar ni molar solution means 0.25 mol KOH in 1 liter solution. 0.25 solution Maksudnya 0.25 mol KOH over 1 liter solution. 0.25 over 1. Maksudnya kalau kita ada 1 liter solution, berapa banyak uh, zat terlarut dalam tu? Mesti ada 0.25 mol. Kalau kita ada 2 liter solution pula, berapa banyak zat terlarut dalam tu? Ha, let's say kalau you ada, kalau you ada 2 liter, 2 liter solution, atau uh, setiap seliter set dm eh. eh. Uh, kita buat dalam dm cube lah eh. 1 dm cube. Uh. Tadi 1 dm MQ. ni 2 dm MQ pula. Okay so kita, kita kena ada berapa solid dalam tu? 0.50 lah. Double. Mol KOH. Jadi proportionnya 0.5 divided by 2 menjadikan 0.25. Okay. Jadi kita this is the proportion eh. Proportion how much solute dalam solution tu. Uh, kalau 0.25 maksudnya you can either say 0.25 mol in uh, 1 dm3 solution or you can say 0.5 mol 0.5 mol KOH in 2 liter 2 dm3 solution yang di prepare tu kita tak lah Assistant dia prepare 10 liter ke 10 10 dm3 ke berapa eh tapi proportion dia menjadikan 0.25 molar okey so you kena faham dekat eh so ingat eh uh, molarity is moles of solute over volume of solution solution ingat volume of solution volume larutan in DMQ. Okey, contoh saya ada di sini. A matriculation student prepare a solution by dissolving 0.586 gram of sodium carbonate with water in 250 cm 3 volumetric flask. Calculate its molarity. Okay, ingat tadi molarity, most of solute over volume of solution in dm cube. So kita kena, kena ada mole over volume nak cari molarity kan. Mole over volume solution ada tak? Okay. So ini mass, mass solute. Ha, jadi kita boleh cari dia punya mole sebab mole adalah mass over molar mass. Ada mass bahagi dengan molar mass. Ada table nilai AR masing-masing kan. Ha, mass bahagi dengan molar mass dapat mole. Okay volume mana? Ah ha, ini waste water in 250 cm cube volumetric flask maksudnya dia larutkan dalam uh, dalam volumetric flask dia top upkan menjadikan volume 250 cm cube. Ha, ah tapi tadi unit kita mestilah dalam dm cube eh so kena tukar. Volume solution ah uh, volume solution adalah ah uh, 0.25 ah eh. Macam mana kita convert ni? Kamu tahu 1000 cm3 adalah 1 dm3 1 dm3 1000 cm3 sama dengan 1 dm3 1000 cm3 adalah bersamaan dengan 1 dm3 kalau tu 150 cm 3 berapakah dm 3 250 divide by 1000 ha, nak tukar kepada ha, uh, dm 3 kita bahagi 1000 daripada cm cube nah so 250 divide by 1000 you get 0.25 1000 1 2 3 0.25 dm cube Okay, jadi kita dah ada mol kita dah ada volume solution. Ni volume solution eh. Dalam BM cube. Kita masukkan dalam formula. Mole over volume dalam BM cube. Volume solution. So you get value of molarity. Of sodium carbonate solution. 0.0221 ke. Ataupun 0.022 pun okay. Mole per DM cube. unit dia. Unit molarity. Okay, right. Seterusnya, kita tengok pula molality eh. Molality. Okay, what's the difference between molarity and molality? Okay, still same yang most of solute. Ha, molality is most of solute. Okay, sama. But this time, per mass of solvent. Ingat tadi molarity, volume of solution dalam dn ini mass of solvent. Ha, so you kena ingat betul-betul eh? Molality is most of solute over mass of solvent must be in kg. So kena letakkan unit di sini. Mesti kg. Mass of solvent tu dalam kilogram. Mass of solvent in kilogram. So unit dia mole per kilogram. Atau you buat M kecil. Ha, let's say I, I, put here. Kita labelkan botol ni 0.25 molal KOH. Ha, molari, molality molal. Bila dia kata base L. Ha? Atau molal. Uh, ha, molal. Itu maksudnya molality eh. So let's say if I have 0.25 molal KOH, what does this mean? 0.25 25 molal KOH solution maksudnya apa maksudnya 0.25 mol KOH dalam satu kilogram air Mol per kg kan ha, Maksudnya mol 0.25 per satu lah Kalau kita ada Satu kilogram air Dalam tu kita akan ada 0.25 Mol of KOH ha, Kalau saya ada satu kilogram air Kandungannya saya akan ada 0.25 mol KOH dalam tu Kalau saya ada dua kilogram saya akan ada 0.50 lah mole of KOH double. Ha, jadi itu dia tunjukkan proportion antara uh, solute dengan solvent dalam ni dalam kes ni solute dengan solvent solvent dalam kilogram yang menjadikan berapa molal tu. Okay. Okay seterusnya soalan kita tengok soalan ni. Eh. Tak buang dia punya action tu. So, you baca soalan betul-betul. Apa yang diberi? Calculate the molar concentration of ethylene glycol solution containing ethylene glycol in 200 gram of water. So, uh, dia kata uh, ethylene glycol solution. So, ethylene glycol sebagai solute. Ethylene glycol sebagai solute. You kena tahu mana solute, mana solvent eh. Ni solute. Ini solvent. Water sebagai solvent. Ethylene glycol sebagai sebab dia kata uh, ethylene glycol solution. Uh, jadi ethylene glycol sebagai solute. So mass of solute. Ini mass of solute. Ini mass of solvent. Molar mass given. Nak cari molar. Ingat molar apa? Mole of solute over mass of solvent in kilogram. Yang ini kena tukar dalam kilogram. So, cari mole dulu. Dia bagi mass, cari mole untuk solute. Okay, mass of water tukar dalam kilogram. Right? Uh, 1,000 gram, 1 kilogram. Tu bahagi 1,000 dapat 0.2 kilogram. Masukkan di bawah dan formula daripada mol bahagi dengan 0.2 kilogram of water so dapat nilai molal atau molality 0.678 mol per kilo, mol per kilogram Okay. so itu simple eh ingat formula dia untuk molality mol solute over mass of solvent in kilogram Okay, sekarang adalah mole fraction pula. Another unit concentration called mole fraction. Okay, mole fraction kadang kita gunakan simbol X. Saya bacakan dulu di sini. Consider a solution containing component A and B. Okay, kita ada solution. Kita labelkan uh, ada dua komponen dalam solution tu. Iaitu solvent dan uh, solute lah eh. Solvent dengan solute A dengan B. The mole fraction of component A. Okay, kalau kita nak kata tentang A, mole fraction of A is the number moles of A divided by the total number moles of A and B in the mixture. Yeah, mixture kita tu mengandungi A dengan B. Kalau kita kata nak kata mole fraction bagi A, so uh, mole A per dengan Mol total iaitu mol A dan mol B. Uh, mol fractions of A campur dengan mol fraction of B menjadikan dia satu. Nah? Total mol tu menjadikan dia apa ni? Total mol fraction menjadikan dia satu. Right? Kalau kita ada uh, fraction yang satu, maksudnya yang satu lagi tu adalah selebihnya. Macam kalau saya buat ini dalam uh, chart part apa ni pie chart kan? Kalau proportion A adalah satu bahagian, kalau A ada satu bahagian, more fraction. B adalah yang sebahagian lagi lah. Menjadikan dia satu. Right? Okay, contoh di sini eh. Tengok. Oh, jadi kalau saya kata, ni, ni nak ambil contoh eh. Kalau sekiranya uh, kita, saya punya di sini botol ni saya labelkan 0.25 mole fraction of KOH. Jadi apa maksudnya? 0.25 mole fraction of KOH. Maksudnya kita ada uh, 0.25 mole of KOH kan? per 1 mole total mole KOH dengan mole water. Okay, kalau kata 0.25, uh, mole fraction of KOH. Kalau saya kata di sini, kalau dikatakan mole fraction of KOH adalah 0.25, tak ada unit m eh, mole fraction. Jadi maksudnya, mo, uh, mole. Uh, kan a uh, uh, to, maksudnya 0.25 over 1 lah, kan a uh, jadi kan mole fraction of KOH adalah 0.25 maksudnya 0.25 over 1 hmm. jadi maksudnya di sini kita boleh kata a uh, mol mole KOH tu 0.25 mol KOH mole guna n kecil KOH mol KOH adalah 0.25 mol total adalah 1 iaitu jumlah mol a uh, KOH dan water. Uh, katakan ini ini kandungan dia adalah KOH dan water saja dalam tu kan. Uh, jadi maksudnya mol water tu ada Kalau kata dah KOH sebanyak 0.25 kalau KOH kita kata 0.25 kan, mol dia mol total dia satu maksudnya mol air adalah 0.25 lah to make up one, jadikan dia satu. 0.25 plus 0.25, 0.75 plus 0.25 is one. Ha, macam tu eh. Kan sebab mol total tu adalah mol uh, one component plus the other component. Mol KOH dan mol air. So mol air is 0.25. Faham tak? Okay, kita tengok sekali balik nota ni ya. Okay, contoh saya ada di sini Eh. What is the mole fraction of copper chloride in a solution prepared by dissolving 0.3 mol of copper chloride in 2 mole of water. Okay, so dia dah habak dah. Senang ni dia dah bagi dia mole masing-masing. So kita nak carikan mole fraction of copper chloride. Dalam tu kita ada 2 copper chloride and saya buat gambaran sikit. Kita ada... Oh kuning cik, sorry. Kita ada copper chloride and ada okay, komponen dalam tu copper chloride and water. Okay. Mol copper chloride is 0.3. Oh, mol. Mol water is 2.0 mol. Okay, jadi kita nak cari mol fraction. Ingat formula dia tadi. Adalah mol kita bercakap tentang copper chloride eh so mol copper chloride divide by total mol iaitu mol copper chloride and mol water uh, jumlah dua-dua ni lah. water and copper chloride tu campur dengan 0.3 jadi 2.3 jadi 0.3 dibuat by 2.3 so dapat ni tak ada unit eh mole fractions of copper chloride kalau kita nak cari mol of ah uh, water more fractions of more fraction of copper chloride adalah 0.130 so kalau mole fractions of water pula satu tolak lah untuk yang copper chloride sebab total menjadikan satu kita ada dua komponen ni saja 0.130 ha, sama juga dengan berapa itu adalah mole fraction of water. Jadi kamu careful lah tengok. Dia nak fractions of apa. Di sini dia nak mole fraction of copper chloride. Ha, so kita bercakap tentang copper chloride sahaja. Kalau dia minta mole fraction of uh, water yang merupakan solvent. Ha, jadi kita letaklah mole water kat atas ni. Terbalik lah eh. Kalau kata nak cari mole fraction of water, it will be Mol uh, mole of water over total mole. Okay, kalau dia nak dua-dua eh, mungkin you cari dulu more fractions of copper chloride and then nak cari more fraction for water, it's just you minus daripada satu. Sebab total menjadikan satu. Jadi satu tolak dengan more fractions of uh, copper chloride dapat more fractions of water. Kan tadi ada formula tadi saya tunjukkan. Uh, more fraction of copper chloride campur dengan more fractions of water adalah one. Menjadikan satu eh. Sebab pecahan ni pecahan eh. Okey. Sekarang kita tengok pula uh, percent by mass. Percent by mass. tu dulu dia punya title eh. Uh, percent by mass weight per weight. Weight per weight. Dia adalah uh, mass of solute divided by total mass of solute and solvent ya, atau solution mass solution solute dengan solvent ni menjadikan satu larutan jadi percent by mass of solute adalah mass of solute over total mass, mass of solute and mass of solvent in a solution times 100 itu percent by mass ha, macam kat sini saya tunjukkan Uh, saya ada 10% weight per weight KOH maksudnya uh, mass solute nya berapa per dengan mass solution nya berapa kali dengan 100 yang, yang dikatakan 100 uh, 10% tu dia bermaksud kan kalau 10% adalah KOH jadi tentulah 90% adalah air lah. Ha, peratus ni dia tunjuk berapa persen berat bahan tu dalam tu. Kalau dia tunjuk 10% maksudnya 10, 10 adalah untuk KOH. The rest daripada 100% iaitu 90% untuk air. Ha, ada 10% KOH. Ada 90% air. Menjadikan 10% KOH weight per weight. Jadi sekiranya kita assume mass solution kita 100 gram. Jadi kita boleh kata 100% 100 gram. Jadi kita boleh kata 10 gram adalah NOH, 90 gram adalah air. Nah. Kalau kita assume nak mudah kita boleh assume let mass solution 100 gram kalau dia tunjukkan kat sini kan 10% weight per weight KOH kita boleh kata oh dalam tu kita ada 10 gram NOH dan 90 gram air. Itu yang menjadikan 90 apa ni 10% weight per weight KOH. Kita anggap 100% 100 gram. Nak mudah senang nanti calculation kita. Ya. Yeah. Okey, boleh tak? Kita tengok dulu ya. Okey, macam contoh macam mana ni. A sample of 0.892 gram of potassium chloride dissolved in 54.3 gram of water. What is percentage by mass? Ah, ha, percentage by mass tu maksudnya weight per weight lah. Dia tanya apakah percent weight per weight? Mass saya dah isi dah ya. Saya tunjukkan ya. Okay. Dan persen weight for weightnya K KCL lah. Ha. KCL. ditanya KCL lah. Ha. Bukan ha, water. Bukan persen by mass water. KCL. Sebab KCL ni sebagai solute. Kita nak tahu berapa persen solute kita dalam solution tu. Okay. Persen weight for weight KCL adalah kan ingat tadi formula tadi persen weight per weight kan persen weight per weight adalah mass uh, solute KCl mass KCl per dengan mass jumlah mass KCl dan mass water kali dengan 100 mass telah diberi potassium chloride ni mass jadi mass potassium chloride mass air diberi Okay, so kita kira lah uh, 1.62. Jadi dua ada mass KC, uh, KCL potassium chloride tu out of mass solution uh, berapa persen. Nah, kita nak cari kandungan yang mass banyak ni, ni berapa persen. Right. Kalau 100 persen nilai ni jumlah ni. Ha, nah, ni 100 peratus iaitu jumlah uh, mass larutan tu. Ni 100%. Jadi kalau uh, 0.892 gram berapa peratus? Uh, mencari peratus berdasarkan 0.892 gram. Nah, 1.62. Okey. Uh, begitu juga dengan uh, persen volume per volume. Ini uh, ni unit volume lah pula. Volume dengan per dengan volume. Kalau tadi mass over mass kan, gram per gram. Unit atas bawah kena bagi sama lah eh. Okay, percent volume is the volume of solute divided by total volume lah solute dengan solvent multiplied by 100. Contohnya di sini, let's say saya ada uh, HCl solution percent by volume dia 5%. Jadi kita boleh kita boleh kata Uh, kalau kata ada 5% je HCL, very dilute lah 5% je HCL. Uh, 5% adalah HCL, 95% adalah air lah. Kalau kata 50%, uh, maksudnya 50%, 50 adalah HCL, 50% of air. Uh, ini 5% je, very little of HCL, very dilute. Okay, so 5% adalah HCL, another the rest are of 100%, iaitu 95% adalah water. Jadi kita boleh assume kalau kita ada solution kita 100 mil. Jadi 5 mil adalah HCl, 95 mil adalah water. Total bagi 100, kan? Ah kita boleh tukar daripada 5% tu kita kata dia 5 mil. 5 5 5 and 95 maksudnya 5 mil, 95 mil. 5 mil HCl, 95 mil water. Okay, contoh di sini. Uh, 200 ml perfume contain to, uh, 28 ml alcohol. Jadi ni volume perfume total volume. Alcohol ada 28 ml. What is the percent of alcohol dalam tu? So 28 divided by 200 kan? Times 100 je. To, uh, kalau dia total Uh, 100% is 200 ml. Jadi 28 ml berapa persen? Ha macam tu kenanya ya. Yeah. Volume solution kita tu 200 ml tu 200 ml tu 100%. Jadi 28 ml tu berapa peratus saja alkohol? Sikit saja alkohol hein? 28 ibat bagi total volume 200 dapat 14% adalah alkohol. Kita tukar ni daripada banyak ni dia ada berapa persen? Okey itu eh. Okey ni satu juga benda yang penting kadang-kadang dia dia tak bagi direct lah volume solution ke mass solvent ke mass solution ke dia tak bagi direct. Jadi mungkin dia ada bagi dalam bentuk uh, density. Jadi uh, kamu mungkin dah tahu dah density solution adalah mass solution over volume solution ataupun you, you dah dengar density mass over volume. Density adalah mass over volume Di sini Kalau kita kata density tu Diberi density solution Semua ni kena solution eh? Density solution adalah Mass solution over volume solution Tak bolehlah density solution Tapi sini mass solute Over volume uh, solver ni ke Tak boleh semua kena solution Density solution Mass to mass solution Over volume solution Haa eh? Unit dia gram per cm cube boleh Kilogram per uh, dm cube pun boleh eh. You kena careful tengok unit dia apa ni Gram per cm cube So apa itu density ya? Eh? Selain daripada you dah faham, you faham dah density mass over volume Dia adalah uh, show To show how compact the solution with solid particle uh, Kita nak tahu uh, Kan ketupatan kan uh, Berapa banyak solute dalam kita punya uh, Volume solution tu Okay, ini formula dia. Okey, um, lupa Okey, uh, density. Okey, sebenarnya density ni dalam soalan kita nanti kamu tengok tu density solution, mass solution, or volume solution. Jadi mungkin uh, uh, volume solution tu tak diberi di soalan. Mungkin kita nak cari molarity kan. Molarity mole over volume solution kan. Uh, more solid over volume solution Jadi volume solution tak diberi di soalan Tapi dia bagi nilai density uh, Jadi kita daripada nilai density ni Kita boleh cari volume solution Haa uh, ni Jadi volume solution Adalah okay, Soalan tu bagi mass solution Sedangkan kita nak uh, volume solution Jadi kita kena guna nilai density Haa uh, volume solution Kita bawa naik ke atas sini eh. Mass solution over nilai density Dapatlah volume solution Atau mungkin kita nak cari Mass solution ke Nanti dengan itu kita boleh cari mass solvent ke Dalam molality Mass solution adalah nilai density Kali volume ha, Jadi Kegunaan nilai density ni Mungkin nak mencari mass solution Ataupun Volume solution ha, Untuk dalam pengiraan uh, Molarity dan juga Molality ya yeah, so you tengok tu itu kaitan dia kalau diberi density okey ni macam mana kita nak cari nilai a uh, daripada formula ni kan density mass over volume okey kalau diberi density uh, macam mana nak cari dia punya volume dah siapkan formula tu lah eh determine the volume of a 100 gram kerosene if the density is 0.181 a uh, density diberi mass ada 100 gram bahan. Jadi berapakah volume tu? 100 gram tu berapa volume? Jadi kita guna formula tu lah. Density is mass over volume. Volume tak tahu. Mass dah ada. So volume adalah mass over nilai density. So dapat. Tengok unit dia eh. Okay. So itu ingat eh. Density is mass over volume. Density solution. Mass solution over volume solution. Okay, so ini ada contoh soalan di mana kita nak menggunakan nilai density untuk pengiraan mencari molarity. Ha, mencari molarity eh. Saya tunjukkan. Okay, kita baca dulu soalan ni. Determine the concentration of ataupun molarity of HCL with 40% weight per weight HCL. Okey, jadi sekarang ni kamu ada solution unit yang diletakkan di sini weight per weight. 40% weight per weight HCL. Dan nilai densitinya adalah density solution. Ya. Eh. Density tu density solution. Yang okay, baca ni determine the concentration of HCL solution with 40% weight per weight HCL and density of. Ha, density tu density solution. Eh. bukan density solute. Maksudnya larutan ni dia berketupatan uh, 1.03 gram per mil atau CMQ. Okay. Jadi sebenarnya kita nak tukar je label dia ni daripada uh, weight per weight kepada molarity. Kita nak tukar sebenarnya concentration tu tak nak define dia dalam bentuk aa uh, weight per weight tapi nak tukar kepada molarity. Macam mana kita nak tukar? Okey, ingat tadi uh, percentage ni kita boleh assume. Jadi dia kata percent weight per weight uh, kita kata 40% maksudnya 40 gram HCL 60 gram adalah air lah. Uh, kita assume kita assume mass of solution kita 100 gram. 100% 100 gram. Senang. Jadi kalau 40%, 40 gram. HCL kita 40 gram. Air will be 60 gram. Lah. Sebab solution kita ni HCL dan air. Eh. Mass HCL kita dah kata dia 40 gram. Jadi, mass air adalah 60 gram dah menjadikan 100 gram total solution kita. Jadi, kita buat calculation based on proportion HCL dengan air macam ini Untuk cari mol, berdasarkan 40 gram, mol air, mol HCL. Mass solution kita 100 gram. Yeah. Jadi, kita nak cari molarity, formula molarity kan. Kita nak cari molariti. Molariti adalah mol HCl. Kita dah ada mass, kita boleh cari mol. Ha, kita dah ada mol ni. Tapi kita kena ada volume solution. Pada momen belah kiri tadi, kita tak ada. Kita belum ada volume solution. Kita ada mass solution. Itu yang kita guna nilai density. Ini, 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 ini formula density. Saya dah ubah suai. Eh. Density mass over volume Jadi volume adalah uh, Mass over nilai density Saya tulis balik kat sini eh Saya tak tahu Density solution Adalah mass Solution over volume solution Jadi saya nak cari volume solution sebab molarity dia nak volume solution ni kat sini. Jadi volume solution yang ini, batak sini, jadi mass solution over density. Mass solution over density. Density dia 1.03. Be careful dengan unit. So mass ni, ini gram. Ini density gram per mil. So unit dia mil atau uh, cm3. Uh, untuk saya masukkan dalam ni, saya kena buat dalam dm3 atau liter. Saya patut tukar kepada terus dalam liter kat sini lah. Takpelah secat campur-campur, secat liter, secat dm3. 1 liter, 1 dm3 lah ni. Kamu nak faham? 1 liter adalah 1 dm3. Okay, so volume dia kena tukar dalam dm3 atau liter. Tadi dalam density tadi gram per mil maksudnya gram per cm3. Ha, kita kena tukar kepada dm3. Ini kena bahagi seribu. Dapat dalam mil iaitu cm3. Bahagi seribu dapat dalam liter atau dalam dm3. Volume solution. Eh, sebab kita nak masuk kat sini. Volume solution dalam dm3 atau liter. Okay, so mol kita dah ada kat sini. 1.06, 1.096 divided by volume solution 0.0971 lah, macam ni. So dapat nilai molarity 11.29 molar. Baik tak? Ya? Yeah? Kamu tengok balik video dengan kamu tak faham eh? Okay, oops. Okay, so ini ada sedikit homework yang you boleh buat data yang dia ada beri kat sini kamu boleh cari mole fraction molarity molality saya tengok sekejap ini partial. okey okey kena bacalah eh 250 mil 0.25 molar so prepare the mean molality yang ha, cari molality diberi density kamu mungkin buat gambaran sikit buat botol tu bagi nampak sikit apa benda ni, ni beri ni nah ha? So ada dah last year, ada year before ada Last year saya tak pasti je kena tengok, Ada lagi tak soalan Jadi ringkasannya sini, kena ingat lah formula-formula ni Molarity mole over volume solution dalam dm 3 Molarity mole over mass solvent in kilogram Percentage by mass, mass solute over mass solution Mass solute dan mass solvent yeah. Mass solution ni percentage volume, volume solid over volume solution, volume solid and volume uh, solvent. Kalau solution tu dua-dua jumlah eh. Solid dengan solvent. Mole fraction adalah uh, mole apa kita bercakap tentang solid kan. Eh? Okay so mole solute over mole total iaitu mole solute and solvent. Okay. Okay jadi uh, ini ada lagi tentang kalau kita nak prepare solution, saya ada bagi set set kamu boleh baca. Ha, ini adalah tentang dilution. So, kita tengok sikit eh. How to prepare solution. Kita boleh nak prepare solution tu melalui dilution. Macam mana nak kita nak buat pengiraan kalau melalui dilution? Okey, case satu saya tunjukkan sini apa perbezaan mereka eh. Okey. Um solvent is added into container containing concentrated solution. Okey, ni kita ada satu solution yang concentrated. Lepas tu kita masukkan solvent, air, maka kita akan dapat solution yang lebih dilute lah. Ha, nampak purple dia lebih cair sini. Ah ha, ni cara dia dah ada lautan yang pekat, lepas tu pergi tambah solvent, maka you, you dapat after that adalah a uh, solution yang lebih dilute. Ha, itu dilution lah. Okay, ada concentrated masukkan solvent, dapat lautan yang dilute. Okay, yang kedua Okay. Kita ambil keluar, ini satu rawatan yang pekat. Sebenarnya sama juga lah tapi cara aja kita. Yang ni kita pindahkan yang pekat keluar sedikit. Kita masuk dalam bekas lain, lepas tu kita top up dengan air. Kat dalam bekas lain. Yeah. A volume of concentrated solution transferred into a container. Daripada satu bekas yang mengandungi lautan yang konsentrated kita ambil sikit keluar 10 ml kita masuk dalam bekas lain lepas tu kita top up dengan air ha, untuk buat solution kita top up dengan air jadi you akan dapat yang dilute lah A volume of concentrated solution transfer into container and solvent is added to it Tak, ha, yang tadi ni semua uh, concentrated solution ada dalam ni eh. Yang ni kita tak ambil semua, kita ambil sikit je. Kita pindah dalam bekas, lepas tu kita top up dengan air. Uh, yang ketiga, kita ada dua solution. Kita tambah together, dia akan jadi larutan yang lebih cair. Nah, sebab kita campur dua Mungkin ke, uh, kepekatan dia tak sama ke macam mana Kita akan dapat larutan yang lebih cair Okey Jadi uh, untuk proses dilution ni kita nak pakai formula apa eh jadi sekali lagi ya, eh, apa yang dikatakan dilution tu Dilution is the procedure for preparing a less concentrated solution from more concentrated solution uh, Kita uh, kita asalnya kita ada larutan yang lebih pekat Okay. Lautan yang lebih pekat, maksudnya dalam dalam satu bekas tu partikel tu, tu banyak lah. Lepas tu bila kita buat dilution, kita buat dilution, kita add solvent kat dia. Nah, kita akan dapat lautan yang lebih cair. Sebab dah banyak banyak volume solution tu. Ada banyak solvent kita masukkan, kan? dia lebih cair lah kan. Uh, kalau kita kita ada air gula, uh, kita ambil satu sudu air gula. Uh, lepas tu kita tambah lagi air, uh, dia dah jadi tak manis. dia jadi kurang pekat lagi lah. Air dah banyak, so benda dah banyak kan. Okay, how many ml of a 250 molar NOH solution are required to make 525 ml of Uh, 0.150 molar solution. Ha, ni soalan. Okay, macam ni kita nak nak buat solution ni, nak buat dilution. Okay. Katakan sekali lagi saya baca buat gambar dekat sini eh. You are the concentrated solution 250 uh, 2.50 molar NOH. Kan? Okay. 2.50 molar NOH solution tu ada. Berapa you nak ambil keluar? How many mils? Berapa you nak keluarkan? Daripada 2.50 molar NOH ni to make 525 mil. Supaya you dapat larutan, you nak buat larutan ni 525 mil. Lepas you top up dengan air lah. Berapa mil you nak masukkan? Saya akan tambah sikit ayat kat sini eh. To make 500, 525 ml of 0.1 molar solution uh, with with water lah kan. As a solvent. Uh, tak faham tak ke? ada. Kita kena, kena tambah air sebenarnya. Kita masukkan uh, berapa volume 2.50 molar NOH yang you nak kena masukkan you nak buat prepare solution yang lebih dilute, tengok nilai dia lebih kecil, 0.150 molar. Sebanyak volume dia 525. Nanti total volume lepas you masukkan air. Dia akan masukkan air. Jadi air tu, air tu banyak mana pun eh. Ha. Okay, berapa volume you nak keluarkan supaya nak dapatkan larutan yang berkemelaran ini. Jadi, apa-apa volume yang nak ambil keluar supaya dapat larutan yang lebih cair, boleh ditopak dengan air dan totalnya menjadikan dia uh, 525ml. Ha, itu total volume solution. Uh, yeah. 525ml itu adalah uh, volume solution ni eh, bukan 525 uh, mil water ni total solution dia jadi di sini uh, apa yang kamu keluarkan tu ni you nak kena faham apa yang kamu keluarkan kan, ya, berapa banyak you keluarkan, katakan satu sudu jadi dia akan stay kat sini satu sudu lah eh partikel tu dia akan stay sini yang you top up tu adalah water je. Yang you top, you top up dengan air nak jadikan dia 525 total volume. Jadi 255 kan? 525. Tapi zat terlarut tu still the same. Yang you keluarkan tu. Katakan you keluarkan tu ada uh, 10 particles. Uh, jadi stay dalam beaker ni 10 particles. Jadi maksudnya mole dia sama How much yang uh, NOH yang you keluarkan tu sama That stay in the uh, beaker tu Maksudnya mole Satu sama dengan mole dua Yang you keluarkan tu mole satu Sama je dalam ni Mole dua yang you keluarkan tu, berapa you keluarkan buat dalam volume yang you keluarkan tu, mole dia sama sebab you keluar banyak tu, kemudian dia stay dalam beaker tu. Yang you top up tu dengan air saja. Jadi tapi kandungan uh, zat terlarut tu still the same. Berapa mole dia sama. So mole satu sama dengan mole dua. Satu tu untuk concentrated. Dua tu untuk keadaan dilute. Okay, so you ingat mole adalah mole adalah kan formula dia mole oh ada kat sini dah. Saya tunjuk sini, eh. Mole adalah m kali v. Okay lagi ya, eh. kalau saya based on sini kan. Okay, partikel-partikel ni kalau dia daripada concentrated tadi bila kita, kita keluarkan tadi yang you keluarkan tu bila you add solvent kat dia yang you, banyak yang you keluarkan tu you add solvent maksudnya ataupun solvent ni letakkan dalam dia jadi partikel tu bilangan dia masih sama banyak Ha, ada beberapa partikel tu masih sama banyak. You just add solvent je atas dia. Ha, jadi mole dia sama eh. Mole yang dalam ni sama dengan mole dalam ni ataupun mua yang kita keluarkan ni bukan mua dalam ni, mua dalam ni banyaklah. Mua yang kita keluarkan ni sama je mua yang dalam beaker ni sebab kita keluarkan tu partikel tu kita bubuh dalam ni. Ha, nanti you top up dengan air menjadikan 525 ml total solution. Ha, okay. Dapatlah 0.150 molar. Lebih dilute. Jadi dia punya mua still the same. Mua yang kita keluarkan sama dengan mua yang dalam beaker ni. Okay jadi mol 1 equals to mol 2 Mol yang concentrated Mol sini lah Yang kita keluarkan Bukan mol dalam ni eh Sama dengan mol yang dalam ni Mol adalah m kali dengan v Ataupun you buat Mol adalah mv per seribu ke Kalau you di sekolah selalu you buat mol adalah Mol adalah mv per seribu Kan Ha sebab volume tu dalam cm3 sebab tu you kena bahagi 1000 nak tukar dalam dm3. Kalau tak tukar pun dalam uh, apa kalau kata dia dalam meter tak payah bagi 1000 dah. Ni saya nak mudah ni saya buat m 1 b 1 m 2 b 2 kan. Mol 1 adalah m 1 b 1 yang concentrated sama dengan mol yang dilute. Yang dalam ni ya eh, dalam yang kita keluarkan sama dengan yang dalam beaker ni. Okay, so maybe you dah ingat dah ini formula ni m1 b1 m2 b2 bukannya mab a mbbb itu acid base titration ya yes? silap ni dilution dilution kita kata m1 b1 m2 b2 so m1 Yang ah, ni lah m1 ni m1 ni m1. m1 ini m2 Ini B1 yang kita nak keluarkan berapa? Okey, B1. B1 yang kita kena keluarkan tu berapa? Ya, volume dia itu soalan. Volume V2 tu volume solution. So ini adalah dia tak tukar sekejap ya. Ha, ini adalah B2. Okay. Make sure unit dia bagi sama lah eh. Mola, volume. Uh, volume dalam mil nak tukar. Volume dalam mil, semua semua mesti mil sini. Kita dapat volume dalam mil. v 1 Ha, jadi maksudnya kita keluarkan 31.5 mil masukkan dalam beaker, kemudian top up dengan air menjadikan total solution 525 ml. Jadi dapatlah larutan yang berkepekatan 0.15 Oh Mol, ni, mol yang kamu keluarkan tu adalah mol yang dalam ni. Sebab tu kita buat sama ni. M1 B1 tu adalah mol lah. Mol 1 equals to mol 2. Okay boleh eh. Ha, itu tentang dilution kita guna M1 V1, M2 V2. Okay, ini m 1.3 jadi saya berhenti sampai situ lah. Okay sekiranya ada persoalan eh. Kamu boleh tanya saya. Okay kamu kamu boleh cuba buat latihan tutorial tu tengok boleh faham ke tak. Okay saya akan record ini saya akan letakkan untuk kamu boleh refer kemudian. Okey jadi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh